keluar. Okey, maaf ya tadi terkeluar. Sebab tak masuk lagi, okay? Tak masuk. Tak apa, kita abang siap. Tunggu lagi aku terus murah. Siapa? Ini kau tak ada. Tunggu lagi semua kan. Okay. Tunggu lagi pun sebab kita pun tak habang nak buat live kan. Hai hempa, hai. Tadi terkeluar. Maaf mah, tadi terkeluar. Kita sambung balik. Kita sambung balik. Nampak tak? Shady. Kita nampak. Kita nampak sekejap. Nampak angin hidung. Okay. Saya nampak dekat dalam tu. Tengok sana sikit, dekat sikit. Hai Empo. Hai Diana Saad. Terima kasih menonton. Kami make up main-main je ni. Mai nak tengok Empo buat apa tu free-free. Mai tengok kami. Nampak tak? Hai cikgu. Love. Hai dia. Cikgu. Lupa. Tak nampak sangat kan? Di cawah. Okay. Cuba kalau kata ni. Lagi tak nampak. Tak nampak ni. Kan? Cikgu kat mana tu? Tak tahu. Cikgu dekat mana tu cikgu? Hai Una. Make up main-main je hari ni Una. Saja. Nampak tak? Meski cahaya ni tak nampak dekat dekat cermin nampak lah. Saya kita tak gamak apa. Siapa yang nak nak bertunang, nak lepas ni, lepas habis PKP siapa nak bertunang? Hai Siti Nor. Nak pergi mana tu? Nak
Memang nak make up tau. Tapi mana saja santai-santai make up je hari ni dengan more favorite kami hari ni. And the I Know Beauty Spa. Hari ni kami tak ada kerja, kami cari kerja. Selesai kerja tadi, teman make up set. Dan mana tak nampak mata sepek kan. Kami make up, kami tak pakai kabel mata basuh. So, macam ni je kalau kami make up. Siapa suka dan tak pakai kabel mata basuh boleh lah main make up dengan ni. Dan ada mata terus ni. Nak pegang dekat sikit lah muka. Macam lah, nak pegang. Panjang sikit ni. Sebelah tu panjang sikit. Ni panjang. Okey. Oh, sorry Min, bukannya tak ingat sebab kan duduk jauh kan, mata pun adalah mata pun dah tak apa nak nampak. Ya kena Min, kena sorry, minta maaf. Hai no Atika. Geng Zumba kita lah. Sebelah. Okey. Masih ni. Nampak tak ada? Pendek sebelah lah. Hai Jihan Nordin, terima kasih tengok. Dekat je weh, dekat rumah hampa. Dekat area-area Jawi juga. Kalau siapa yang nak buat make up pengantin, potong rambut pun boleh ya di Aino Beauty Spa. Kalau ni PKP tak boleh buat lain, hanya boleh gunting rambut sahaja. Ya, PKP ni hanya boleh gunting rambut saja. Hari ni kita saja buat make up santai. Main-main sahaja. Main-main saja sebab hari ni kita ada program sikit. Tadi kami ada program kami dah habis dah. Program pun dah habis dah. So hari ni kita tambah lagi satu program. Yang santai-santai saja. Lama lagi tak make up noh. Ya sihat Min, sihat. Alhamdulillah. Kalau nak main lah ni, program ni boleh gunting rambut sahaja, tak boleh buat benda lain. So, alamak, bila masa pula si Abang Ipal ni masuk? Jangan kutuk tau, kan boleh harap ni. Tidur habis ni. Sengit-pengit. Nampak rambut. Jangan dekat orang kan nampak rambut ni. Hai. Masuk. Kita main hari ni main makeup je. Kami main makeup. Hai Kak Su. Hai Fiza. Kelui mata. Makeup apa? Liner mascara favorite tertinggal rumah, so kita CPG punya yang tak favorite punya. CPG lah. Punya CPG punya yang tak favorite sangat. Punya apa tak apa. Okay.
dan bulu mata panjang. Ada je bulu mata tu. Pendek. Kedai dekat Jawi, Fiza. Dekat Jawi, dekat Jawi. Sebelah kedai Tokoyaki. Sebelah kedai Tokoyaki. Kedai Mahizan, kedai makan Mahizan. Berderetan dengan kedai makan Mahizan, Fiza. Boleh main, boleh main. Nak urut boleh, tapi PKP tak lah. Hanya ambil untuk rambut saja. Hari ni, facial. Boleh buat facial, boleh nak urut, scrub, mandi susu, mandi bunga, rempah, sauna. Tapi PKP ni hanya dibenarkan hanya gunting rambut sahaja. Mak lampa. Mak memang kena booking dulu, tak boleh main terus. Mak kena balik macam kot tadi. Mak terbooking ke Harling? Oh dia ni kot terlupa ni. Terlupa. Nak ada no, kena balik pula nak macam mana. Kak Jawi, ha, nak make up buat apa dah? Kata Kak Jawi. Lama tak make up. Hari ni sebab ada program. Ada program sebab tu kena make up. Macam tu. Nak pi lama tak make up. Main-main Fiza boleh. Kan, tapi kalau kata nak make up sendiri pun kalau yang mahir tu okey lah. Macam kami tak pandai, so kami kena main jumpa Aim. Gunting rambut je boleh, Fiza? Mata dia memang lemah sikit nak ubah. Kucamat. Haa, gunting rambut boleh, gunting rambut boleh. Mai. Kalau nak main kena kena booking dululah. Yang nak main tu kena booking dulu. Santai-santai ke? Make up santai-santai. Ya, ini kami make up santai-santai nah sebab ada program. Tadi ada program. Tadi program tu dah habis dah. Ya, terima kasih yang mana baru masuk tu yang menonton, terima kasih. Hai Rohaizam Razali, terima kasih menonton. Ya. Nampak tak? Nampak kan dia tadi. Nanti tu nampak banyak mesin masuk. Mesin ni masuk WhatsApp kot.
kena buat MC satu lagi tentu buat live kan. Kan. Tak 012 tu dia. Oi wah. Merahnya. Okey. Jangan tak berlampau ya. Betul. Biasa-biasa macam ni pun dah elok dah. Tak banyak tahu tentai. Okey. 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 Hai, Awa. Santai je ni, Awa. Dekat santai je ni. Tak ada raja? Tak ada raja. Hai Sarah. Terima kasih ya yang mana masuk tu yang menonton. Terima kasih. Hari ni make up santai-santai je sebab habis dah program tadi. Hai Barbara, lama lah tak jumpa dengan you. Cuba kalau sini sikit. Okey. Okey. Nampak tak? Okey, nampak. Allah buat pada nampak. Nampak kan ya. Cikgu buat elok rasa ni. Kita happy ni. Hai Su. Hari ni make up santai-santai setelah habis program. Ni tadi ada aktiviti dari blog. Okay, nampak pula lah. Sikit senyum. Cantik ni lah kalau ni. Senyum sikit, buka sikit lah. Hai Ita. Okey.
hari ni kami make up santai-santai je no. Nak pegang lah, dekat sikit pada aku. Okay. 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 Kena dekat sikit macam tu. Okay. Oh, nampak. Tak nampak. So. Apa ni sekali keluar ni sekali dengan tu bang. Fatimah Haji Sa'ad. Hai. Hai apa? Duk lagi? Duk lagi. Sempat berminyak. Pakai macam ni untuk duduk. Eh, tak boleh. Pakai terus kan? Bubur. Bupin je lah. Okay. Sa'ad. Ni sengit ke ni? Tak, bagi sepanjang sebab ni pendek sebelum. Ni pendek lah. Gitu. Tu lah kan. Dah ni. Fano Azira. Masa besar tu. Tapi tak ada. Kami tak pakai tu. Tak pakai button bawah tu. Kami pakai pin. Pin je lah. Kami try bubuh. Mana hak satu lagi tu? Ni anak tudung tu kena ke? Bagus tak ada sini pakai anak tudung kan? Tu lah kata. Tunggu set. Oh, yang bawa pakai biru. Silakan cikgu. Tolong.
Minta maaf lambat. Minta maaf no lambat. Dia ada kena tarik macam ni ke? Ambil ni kan, tarik macam tu. Itu kita pin kan dia kat sini. Pergi masuk sikit. Pin kan dia kat sini. Sat-sat-sat ni. Tengok lah, siapa tengok lah. Hati masak ya. Macam tak? Ni. Masuk sekali tak boleh. Tak nak angkat. Kenal tak? Okay tak. Hai Salbio. Hai Salbio. Hari ni kita lah santai-santai je. Kita make up main-main. Kita santai-santai. Masih buat juga ni eh. Ya dah. Lain dia masuk kanan ni. Hai kok. Hari ni make up santai-santai. Ni sebab ada program hari ni baru habis. Nak buat program lain pula. Ni lah ni berdiri. Ni ni dia punya rambut dia senang kibas macam tu. Okey. Tutup pipi sikit. Kencing kau sikit. Tak nak buat dah. Tak pernah. Ni sepatutnya ni bubur macam ni. Boleh nampak. Kan. Tu. Sekejap kita bubur shading kat situ. Cakap pergi jemput Lim ke tadi? Ayuh. Wah, nak jadi muka Ira Fazira. Tu so, hari ni kalau siapa yang nanti lepas PKP, kalau yang nak datang spa untuk hari ni beauty spa untuk makeup, boleh datang ah. Ah dah clear dah. Ah gitu. Wei, ai. So siapa yang ni nak pergi mana tu kat mana ni. Tak pergi mana pun make up hari ni make up santai-santai saja. Santai-santai make up bersama mua kegemaran kami. Datang. Ha, kami suka main. Tengok je dia. Komen. Ha, komen, komen. Jangan tak komen. Kami suka main sport air. Lepas tu make up pun rambut semua kami daripada apa kepala sampai ke hujung kaki kami memang main spa dia lah. Tengok kening dia dah tunjuk sikit. Kecewek sikit dia kening. Kecewek sikit dia dah kening. Kening sekarang dah ada nah. Tidak kening tak pun ada. Cantik eh kalau kening ni eh. Kalau terima kasih cikgu. Love. Saigaknya. Apa ni? Oh nice, natural. Yeah, thank you, thank you. Ni ha mua kami. Tunjuk sikit muka, tunjuk sikit muka. Okay. Kalau kami, kami memang suka make up natural je. Kami memang tak payah pakai bulu mata palsu. Just make up macam ni saja. Kalau nak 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 tunang, nikah sweet-sweet macam ni okey lah. Kan. Saya sebab saya bagi leh banyak. Cikgu. Spot tak mana? Spot dekat Jawi, kat daerah kedai makan Mahizan. Dekat kedai makan Mahizan. Lepas tu Lonnie ada kedai takoyaki. Tengok sweet je kan make up simple saja nanti pun make up kami pula nah. Ha masih boleh boleh kak. Boleh kak nanti habis PKP kau nak pergi mana-mana boleh masih terus bawa. InsyaAllah, insyaAllah. Ha, yang make up kau orang lagi buat cikgu. Kalau cikgu sendiri, feel.
Fiza, hi Fiza, terima kasih menonton. Kami suka natural, apa tak suka. Okay, bulu mai. Mai kat sini, make up kat sini tak pakai bulu mata tau. Ha, tengok. Natural, natural saja. So nampak sweet, dia nampak macam tu. Ha, setengah orang kan dia suka pakai bulu mata, tak apalah pakailah, tapi kalau macam kami memang kami make up orang tak pakai bulu mata. Main lah jalan sport, tapi lo ni tak ada buat apa, gunting rambut sahaja. Ha, ngurut-ngurut ke tepi kat rumah sini lah. Kat sini boleh buat benda lain, boleh buat facial, buat terus. Hai Mak Su. Kedai makan tu tak mana, kedai makan dia direct konsif. Kedai makan Mahizan yang jual ikan bakar tu direct konsif. Jarang ronda belah sana. Tanya Om, Om kan rajin ke sini. Lepas ni main meronda belah sini. Tengok signboard kuning. Lepas ikon safe Maiza, lepas ikon safe. Akhirnya masuk ikon safe tu direct terus. Tengok sebelah kiri je. Sebelum sampai ikon safe ke? Masuk ikon safe. Masuk ikon safe, masuk ikon safe. Masuk ikon safe terus je sampai kedai sebelah tu ni kan, sebelah tu. Hai Mak Su. Cuna hai. Terima kasih. Make up sebab lepas habis program. Sebab nanti ada program lain pula. Banyak masuk WhatsApp eh. Tak bukan hari sehari tak buka WhatsApp. Cuna Mak Su tergoda. Main Mak Su main boleh. Sebab kami guna mua kami sendiri. Tunjuk muka sikit. Kenal kot Mak Su ni dekat area-area ekon safe. Hai Bibi. Hai Bibi Intan. Cantiknya. Ya, terima kasih. Nanti rambut package sekali tak? Tak sekali package. Tapi boleh je cuci dengan gunting. 34 plus plus kepanjang rambut. Tapi sekarang PKP hanya dibenarkan gunting rambut sahaja. Nanti habis PKP baru boleh buat. So, cantik tak Kak Mazni? Kan, kita buat simple je macam tu. Kira bangunan lepas konsert tu lah. Ya. Kita tengok ada tokoyaki kat situ. Sebelah tu je. Kedai apa, Aino Beauty Spa tengok kat situ. Ada memang lagu tu, dia akan mengajar suruh tak insaf sikit. Okay. Dah makeup semua yang asak kan? Kenapa? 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 Okay. Kita boleh kita boleh tak gambar lah. Okay, kami nak teruskan program kami sekarang. Okay, kami live dulu nak. Bye, terima kasih menonton. Okay, lama servis tak pergi ni. Servis kepala ni. Boleh, main. Silakan servis, main. Okay, bye, kami live dulu nak. Terima kasih empat yang mana menonton kami hari ini. Okay, bye, terima kasih.